lo trigger. Ini mana? Mana kau pernah handsome tu? Kita pernah handsome? Tak pernah, jarang. Sama je tempat tadi. Selamat. Apa bau kamu kamu seperti ya? Nanti aku edit di quick. Sebab cantik kalau kita ni dah penuh sampah ni semua dah. Tak, kau datang nanti dia lari lah. Tak. Iya, ketam-ketam kampung kau banyak. Ih, kau sosok kan? Campak jala je ni. Aku, betul. Kalau aku travel macam gitu. Aku travel kat Tioman, Jepun seorang je. I never tired. Kata dia. Oh, kau bela. Thank you.
pakai gambel gimbal cantik ah. Goyang. Ini macam batu gunung berapi kan? Batu karang. Cantik Bik. Bisa. Absolutely. Keras ni nak pecah kan? Nak cari sudut-sudut nak? Macam benda yang bukan mengasyikkan kan, benda tak enjoy. Brother, what are you doing? Huh? Kan orang Asia kan dikatakan buruk. Tempat angker. Anak tu tadi sangking dengan muka. Abang dah biasa ni semua. Safiro.